tak tahu apa wawasan kita. Aku tak tahu apa tujuan kita. Tidak mengapa, teruskan saja melangkah. Tapi, untuk apa? Demi siapa? Kenapa perlu melangkah tanpa arah? Kerana demi negara tercinta. Kerana kita anak Malaysia, bangsa merdeka. Saya Faiz, saya anak Malaysia. Saya Prima, saya anak Malaysia. Saya Chan Siang Teh, saya anak Malaysia. Kami, bangsa Malaysia.